up right, stow your chair table, fasten your seatbelt, and switch off all electronic devices, and remove them from the EC power supply USB port. If an emergency evacuation becomes necessary, leave all your personal belongings behind and proceed to the exit nearest to you. As a safety measure, the cabin lights will be dimmed for landing.
Tuan dan Puan-Puan, kita telah mendarat di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu. Bagi tujuan keselamatan, anda dikehendaki berada di tempat duduk sehingga isyarat pasangkan tali keledar dipadamkan dan pesawat berhenti sepenuhnya. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas. Pastikan semua barang kepunyaan anda telah diambil. Anda dibenarkan memasang telefon bimbit selepas tanda isyarat pasangkan tali keledar dipadamkan. Bagi pihak Kapten Muhammad Najib, pembantu juruterbang Matthew, saya Suganti dan semua anak kapal mengucapkan terima kasih kerana memilih Malaysia Airlines yang merupakan ahli One World. Semoga bertemu lagi dalam penerbangan yang akan datang. Salam mesra dan selamat malam.